seperti apa yang telah disebut oleh Tan Sri Mahyudin lah. Dia kata konon saya tak ikut peraturan. Yang sebenarnya saya ikut peraturan. Hanya pihak jawatan kuasa disiplin yang telah pulangkan balik kepada Majlis Tinggi oleh kerana dia fikir inilah high profile case untuk Tan Sri Mahyudin, Datuk Seri Syafiq Abdal dan juga Datuk Seri Mukris. Dia fikir high profile jadi pulangkan balik kepada kita. Jadi Majlis Tertinggi terpaksa mengambil keputusan, terserah kepada Majlis Tertinggi untuk keputusan apa yang anda ambil. Wilayah prihatin. Taman cinta merdeka.